I'll be having the third quarter GDP release soon, in the 17th of November. Perhaps you can share more details when we meet later. Datuk Abdul Rasheed menegaskan, walaupun paras ringgit berbanding dolar Amerika telah mencecah paras krisis kewangan Asia, namun sesebuah negara itu tidak berada dalam krisis berdasarkan asas kukuhnya yang dicerminkan oleh pertumbuhan ekonomi dan sistem perbankan yang bermodal baik.